කයියලා ගෙදර ගිහින් එන්න. ගෙදර දරවල් ආගෙන පයිසම ඉන්න. හදිසියනේ දානි වැඩ කටයුතු කතා කරන්න. තමුසෙත් එකේ දීව කතා කරන්න හැගේ මෙතන බීලා මැරෙන්න හදනවනේ. දැන් පුතේ අපි ගිහින් එන්න. කෙල්ල බලාගෙන නා. Suruh yang nanti kali. Kumaha mana anda? Nanda pain nani. Unda, unda kami ke apa? Nanda magi dah ni kira. Ayat tak kata orang orang kira kira. Unda meranda tu ni dah ni bang, itu kali. Mama luka maru ke dah lah. Mereka hati deh boru kela, bagian mer lagi, orang ini meran itu. Adem ame, mana dia ni? Hati kiuwe ba, hati inda kela kiuwe. Hati ni dah? Meh, dia ni mai kela kiuwe, dah. Mame, hati inda. Adeni, hota, ada tu buat apa? Mereka ni kotiak apa angko enam bal listi koran ni pahaden. Ane kollo, mereka aspas kolla kodi bal dia kat dalam mukar korupam mereka urur yang dah kahir bang. Eh, mana ya? Baba, yang na? Ah, nee, baba, ni bani kerja kena buat ter, baba. Ah, mama, kau ni yang ni? Ada kena kau ni? Ah, baba, kau dah ini, dami, mama kena kamu nak kau dah ini. Ada kena batu yang ni, kita kena kan na hadir na, yo, batu naik kila. Muka itu mama kau dua orang rasa tiada duit ni, ada gunelai kita bani kerja, api he yang, he potda panne ke, indra potda khala. Awasnya lah, gaya ni tebat tu, utuh tangan yang ye pet tu te, na. Mama na tu, mana ke? Na, bapa, kami bani jatuh lah, bang itu ni ni ada keran ni, na, terbalan ni kai. Istek tu kau ni. Lagi ya? Allah, nanti dia tu orang ni. Ni beri hari ini kerana orang ni bala. Ni, saya kalau tak kemari ni sampul dah la dengan. Saya penting hari ni kita dah la dengan. Kita, kita penting masih ni kerana ni. Ni mana? Baba. Saya kalau malik ni monod ni. Beri kerana malik. Mon kali kerana ini mana? Mati ni baba. Saya beri kerana non malik ada. Hari ada. Ini mampas. Ini asal beri kerana lain na. Ini adalah bagi utara juga. Baba, nah, mata kau hendak ada meh. Mali, muka tu hendak bawa nak kan? Kan, beritikan lagi, bodoh dia mahal kan? Mana ada kan ni meh? Nah, baba, bodoh ini pasti kau lagi kan? Mata ni, bodoh ini memang pasti kan?
ගාමිණී මේ සර්ප්‍රයිස් එක ගැන කතා කරන්නේ
Hamilnya nanda mau kita dan. Amma kita dan dia lapar malas ada minyak. Ini baru sering dikar, nama yadi kira kira bonde pagi ya lah. Neng hari ini bila kerja tuh dia kejar dia kan bonde ke share mau kami minyak sudah di lah. Hamilnya. Nanti mau kau deh. Bila bila bebat tuh bagi hamil dah mau keran deh ogah. Kocer gua tuh dan nama minyak deh. Neng hari ini. Ambo kali ini kayak untuk sini. Hendi ya bila. Music.